லேடிஸ் அண்ட் ஜென்டில்மேன், கிக் பட்டாஸ்கி மீண்டும் சாதனை படைப்பதற்காக இங்கு வந்துவிட்டார். Permainan dah tamat, Dilwit. Abang akan bawa kamu balik sebelum Mak dan Ayah balik. Tak ada siapa boleh jadi penghalang antara Abang dan lesen memandu Abang. Ada. Minta sini. Radiku yang nampaknya nallah terunjur yang nak toratran. Karena yang nak unala puri ke mudiah. Yang nak torati itu beri ke jeitnya bayar kerja. Karena kele vanda. Ipuru curo. Ipida air la parandu parandu baru. Habislah kamu budak kecil. Tangkap papan tanda tu, Kik. Papan tanda. Yena, ye bari, tani bari. Ye pawo ato, mudin jidu. Wata kana. Kala kitola.